Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita kembali lagi dalam edisi MG 10 Oktober 2017. Peguam dan aktivis sosial Siti Kasim mempertikai kenapa ada wakil PPBM mahu menjadi hero dan mempersoal tindakannya memberi komen dan pendapat tentang isu pesta arak yang menjadi kontroversi baru-baru ini. Memetik laporan sebuah portal semalam, Siti Kasim membidas teguran Exco Armada PPBM Muhammad Ashraf Mustaqim dan berkata bahawa semua orang seharusnya menghormati keterbukaan dan pendapat masing-masing. Terdahulu, Siti Kasim mempertikai tindakan sekumpulan ahli-ahli armada yang membantah penganjuran pesta arak kepada kerajaan Selangor dan Muhammad Ashraf mempertahan tindakan mereka itu atas dasar demokrasi. Bendahari UMNO Datuk Seri Saleh Said Keruak mendakwa pemimpin DAP Lim Kit Siang mempergunakan Tun Mahathir Mohamad untuk melindungi tujuan politik sebenar beliau dan mengenepikan Ketua Umum PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim. Menerusi blognya, Datuk Seri Saleh Said Keruak menegaskan bahawa DAP yang mempunyai bilangan kerusi terbanyak boleh membuat keputusan dalam Parti Pakatan Harapan itu dan di sebalik penafian Lim Kit Siang, beliau tidak boleh menyembunyikan hakikat bahawa beliau sendiri mahukan jawatan Perdana Menteri itu. Terdahulu, apabila Pakatan Harapan dibubarkan, Lim Kit Siang yang membuat keputusan itu secara bersendirian dan Lim Kit Siang jugalah yang memutuskan untuk mengakhiri kerjasama dengan PAS sekalipun PKR tidak mahu. Wira Perkasa mengecam kenyataan timbalan pengerusi MCA Sabah Francis Goh yang memutar belit kenyataan Presiden Perkasa Dato' Ibrahim Ali yang hanya meminta kaum minoriti Sabah menghentikan tuntutan tidak masuk akal terhadap dasar negara. Ketua Wira Perkasa Burhanuddin Ruslan mendakwa Dato' Ibrahim sedikit pun tidak menyebut perkataan Ketuanan Melayu semasa merasmikan persidangan khas Perkasa Parlimen Tuaran. Dengan kenyataan Francis Goh menyelar Dato' Ibrahim Ali itu, Burhanuddin mendakwa Francis sengaja meraih populariti dan undi ketika PRU ke-14 semakin hampir dengan membuat kenyataan-kenyataan seperti itu. Itu antara paparan yang menarik dalam portal Malaysia Gazette. Jangan lupa untuk teruskan layari portal Malaysia Gazette. Saya Zazrina Zainuddin untuk MGTV Malaysia Gazette.